Selamat datang ke aplikasi TapTapLah. Dalam beberapa langkah mudah, kami akan pandu anda melalui proses pendaftaran untuk memulakan pengalaman anda. Sebagai permulaan, anda boleh teruskan klik Next dan Get Started. Mulakan dengan klik Register untuk mendaftar sebagai ahli TapTapLah. Isikan butiran anda dan tetapkan kata laluan seperti yang dinyatakan. Sila tunggu selama 30 saat dan kad OTP akan dihantar melalui mesej. Masukkan kad OTP yang diterima ke dalam kotak dan klik Verify. Tahniah dan selamat datang ke TapTapLah. Klik Explore Now. Langkah seterusnya, klik Upgrade Now untuk mendaftar sebagai anggota koperasi. Pilih jenis identifikasi anda dan isikan nombor kad pengenalan anda dan klik Verify. Malangnya, anda bukan anggota koperasi sedia ada. Anda boleh klik OK. Seterusnya, pilih koperasi yang anda ingin daftar. Untuk mendapatkan lebih banyak info penting koperasi, boleh klik View Details. Klik koperasi pilihan anda dan Next. Untuk menaik taraf kepada anggota koperasi, anda perlu melalui beberapa langkah pengesahan. Klik Let's Start. Proses ini direka bentuk untuk mengesahkan identiti anda. Klik Start untuk memulakan pendaftaran. Kemudian, pilih Malaysia dan select ID type mengikut kesesuaian kad pengenalan anda. Ketengahkan kad pengenalan anda dan ambil gambar. Pastikan kesemua butiran adalah jelas. Sila semak foto dan pastikan ia adalah kad pengenalan keluaran kerajaan. Klik Confirm setelah disemak. Seterusnya, ketengahkan muka anda untuk diimbas dan ikut arahan pada skrin klik Start. Berikan sedikit masa bagi sistem untuk menyemak. Tahniah, verifikasi anda sedang diproses. Anda akan dimaklumkan berkenaan status berjaya. Ia biasanya akan mengambil masa 2 hingga 4 jam. Di bawah nama anda menunjukkan pending. Bermaksud kami masih menunggu eKYC anda. Tahniah, anda sudah berjaya menjadi ahli koperasi. Mula menyemak aplikasi TapTapLah sekarang untuk menemui semua ciri dan faedah sebagai anggota koperasi. Terima kasih kerana memilih TapTapLah sebagai pilihan anda.